Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hidayah. Okey, saya nak bagi tahulah pasal minyak ni. Saya dah guna dari tahun 2016 lagi. Minyak ni sangat-sangat serasilah dengan family saya. Even anak saya sekarang dah 6 tahun tak pernah makan apa-apa ubat pun. Sebab apa? Bila dia batuk saja, saya terus sapu minyak ni. Saya sapu dekat dada, belakang badan, lepas tu dekat tengkok dia. Kadang-kadang saya sapu dekat mana tahu? Dekat hidung dia, lepas tu dalam lelangit tu, dalam lelangit mulut tu. Antara sebab dia, kita tahulah khasiat minyak herba asmat ni. Dalam dia, kandungan dia ada minyak habatus sauda, minyak kelapa dara, minyak zaitun dengan gamat gold. Kalau macam anak saya ni kan, kalau luka saja, pernah sekali kaki dia luka kena exhaust motor, dia siap cakap lagi, ibu nak minyak asmat, nak sapu dekat ni tempat luka dia. So saya terus ambil minyak asmat ni. Pada awalnya dia menangis, lepas sapu je minyak ni, terus dia berhenti menangis. Dia dah tahu dah, bila dia pakai je minyak ni kan, macam dah serasi kan, dah serasi, jadinya cepatlah cure. Dia ada gamat gold, jadinya luka dia tu memang cepat hilang lah. And then biasanya lah, kalau macam dia gatal garu-garu semua kan, dia terus minta minyak basmat, dia suruh sapu dekat ni tempat yang dia gatal tu. Bila sapu saja dia terus okey. Mungkin sebab dia dah biasa dengan minyak basmat, dia tahu minyak basmat ni antara macam keperluan dia akan minta. Itulah, antara minyak basmat ni mesti ada dalam kereta, dalam beg saya mesti ada satu. Bila balik kampung mesti kena bawa minyak basmat ni. Lagi satu, biasa kan kalau macam kita pening kepala, pening kepala, ambil minyak basmat ni, sapu, ambil minyak basmat ni, sapu dekat ni sini, urut-urut kepala kita sampai ke tekuk ni. Dia tunggu dalam masa 10 minit. Kita punya pening kepala tu cepat hilang. Serius, sebab dia berani. And then kenapa saya berani guna minyak basmat ni, sapu dekat kepala semua, sebab kita tahu kandungan dalam minyak basmat ni. Sebab tu saya berani pakai.